Selamat Hari Raya, Aidul Fitri to everyone. Thank you for following us during our adventure. Everything continue very soon, but unfortunately, my brother Adam cannot continue the trip. He go back to Japan this Friday, but he want to say thank you to everyone. Pengalaman menjalani ibadah puasa dan menyambut Aidilfitri di Malaysia sesuatu yang manis dikenang sepanjang hayat. Itu luahan lelaki warga Perancis Enzo Abdul Kadir, 26 tahun. Beliau bersama rakannya yang juga lelaki warga Jepun Daichi Abdullah, 30 tahun, menghabiskan tempoh sebulan berpuasa dengan mengembara di pelbagai daerah pantai timur seperti Pahang, Terengganu dan Kelantan. Namun, untuk menyambut lebaran, beliau memilih untuk menyambut di kampung Belantik Sik di Kedah selepas menerima jemputan daripada sebuah keluarga di kampung berkenaan yang dikenali tahun lalu. Enzo berkata dalam keadaan cuaca di Malaysia yang panas, ibadah puasa tetap diteruskan dan lebih terharu apabila dijemput untuk berbuka bersama umat Islam di masjid yang disinggahnya. Keputusan untuk mengembara dibuat bagi merasai sendiri pengalaman berpuasa di Malaysia selain mahu mengenali budaya dan Islam dengan lebih mendalam.